banyak pula video raya ni orang buat. Muka aku pun ada. Ya Allah, tapi global punya raya tak siap lagi. Kita buat video raya tak ni? Habib! Ya, Doktor. Macam serupa pula gambar kau dengan gambar sebelah tu. Habib! Ya, Doktor. Bila kita nak buat video raya UKM Global? Belum set lagi, Doktor. 5 minit. 5 minit lagi. Stand by semua orang. Kita shoot video raya UKM Global. Apa? Mana ada baju raya? Nah, baju raya baru korang. Mana Dr. Tanut? Mana? Dr. Tanut tak join. Dia tak ada baju raya baru. Tak perlu kot baju raya baru. Bahagia tu kan sederhana. Dr. Tanut, jomlah join shoot raya. Boleh ke? Saya tak ada baju baru. Tak apa. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin.